Aiyah, kenapa enjin ni boleh tiba-tiba keluar asap? Hai, saya Brian dari Custom. Nah, hari ini saya nak kongsi apa nak buat bila kita overheat masa pandu. Mula-mula, jangan panik dan jangan kalut. Cari tempat yang selamat untuk berhentikan kereta dulu, hidupkan emergency signal, baru matikan enjin. Tunggu 30 minit atau sampai suhu enjin turun. Buka bonet, buka penutup radiator dan periksa tahap coolant dalam radiator. Tambah coolant jika perlu dan kalau emergency, pakai air mineral pun boleh. Kemudian, cuba cek bawah kereta kalau ada bocor kat mana-mana. Lepas semua dah okey, hidupkan kereta dan perhatikan bacaan suhu. Kalau semua dah stabil, bawa kereta pergi bengkel. Jangan bawa kereta kalau suhu naik tinggi. Habis enjin rosak nanti. Ingat, sebelum mula drive, cek kereta anda dulu. Kalau ada apa-apa yang rosak, boleh hantar ke pusat servis center Custom di PJ dan Ampang. Harga servis asas bermula dari RM98 sahaja. Buat janji temu anda sekarang.